Anas bin Malik, kita tahu sahabat Nabi, khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik Al-Khazraji Al-Ansari Al-Najari, khadim, khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia seorang yang mengkhadamkan diri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibunya Ummu Sulaim hantar Anas untuk berkhidmat kepada Nabi. Kata Anas, khadamtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Aku khidmat dengan Nabi 10 tahun. Ketika di Madinah. Nabi ini hayat dia di Madinah pun 10 tahun. Sepanjang 10 tahun Anas bin Malik berkhidmat sebagai khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tak ada tempat yang Nabi pergi melainkan Anas pergi. Ketika Anas mula berkhidmat dengan Nabi, umur Anas 10 tahun. Dan Anas ketika itu boleh membaca, boleh menulis. Dan kita kena tahu masyarakat Arab ni, di Mekah khususnya, kebanyakan mereka tak membaca dan tak menulis. Bila Anas kecil-kecil boleh membaca dan menulis, pandailah Anas. Sehingga dia hadir di dalam peperangan Badar dan Uhud, tapi bukan untuk terlibat dengan peperangan kerana Anas tak cukup umur, tapi berkhidmat pada hal-hal yang lain. Ini kelebihan Anas. Sehingga Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengetahui banyak hal berhubung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak hal-hal yang tidak diketahui oleh kita, oleh orang lain, dilaporkan oleh Anas kerana Anas melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas dalam hadis sahih, qadamtu Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Aku khidmat pada Nabi 10 tahun. Ma qala li qad uff atau ma qala li uffin qad. Tak pernah Nabi kepada kata pada aku, hush, uff. 10 tahun tak pernah kata. Dalam keadaan Anas budak. Kira dahsyat. Biasanya kita ni, siapa pun, kalau jumpa sekali-sekala, kita bolehlah nampak okey. Tapi kalau setiap hari 10 tahun sama, ini menunjukkan tingginya nilai budi dan nilai akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas, ma qala li li syai'in sana'tuhu lima sana'tah. Tak pernah Nabi kata kepada aku pada sesuatu benda yang aku buat, pasal apa hang buat tu? Tak pernah. Wala li syai'in taraktuhu lima taraktah. Tidak pada satu benda yang aku tinggalkan, pasal apa hang tak buat? Kenapa engkau tak buat? Dia kata Anas, kata Anas, Nabi tak pernah kata tu. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Anas, sebaik-baik manusia akhlaknya. Ini proven. Orang dalam yang duduk dengan Nabi, bukan 10 hari. 10 hari bolehlah kita nak pretend untuk buat-buat. 10 years, 10 tahun. Dalam rumah, luar rumah, di semua keadaan. Dalam hadis hadis Bukhari, Muslim dan lainnya, Anas kata, wala masistu kharrah wala hariratan alyan min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku memegang apa-apa kain bulu ataupun sutera yang lebih halus daripada tapak tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapak tangan Nabi ni
kata Anas, lebih halus daripada sutera, lebih halus lembut daripada kain bulu. Wala shamimtu rihan qat atyabu min rihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah aku mencium apa-apa bauan yang lebih baik, yang lebih wangi daripada mencium Rasul, daripada bau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada haruman yang ku bau pada Nabi itu, tak pernah sepanjang hayatku ni ku bau apa yang lebih wangi pada itu. Sedangkan Anas, selepas Nabi tidak ada, Anas kaya. Ummu Sulaim, ibu Anas yang bawa Anas berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Anas berkhidmat, minta supaya doa pada Nabi, doa kepada Anas. Nabi kata, Allahumma aksir malahu wa waladahu wa barik lahu. Ya Allah, banyakkanlah hartanya dan anaknya dan berkati dia. Anas hartanya sangat banyak, anaknya pun ramai, anak cucu dia. Bila orang harta banyak, banyaklah benda kain yang dia pernah pegang, banyaklah juga haruman wangi-wangian yang boleh dia beli. Tapi kata Anas, dia tidak pernah mencium sesuatu yang lebih harum daripada bau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun serve Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam rumah Nabi nak ambil wuduk, Nabi nak pergi buang air, semua Anas khidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meriwayatkan hadis yang banyak daripada perihal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah merupakan keuntungan yang besar bagi Anas bin Malik. Manusia ini kadang-kadang dalam hayat ni ada satu detik yang dia telah bertindak dengan suatu tindakan yang memberikan keuntungan sepanjang hayat pada dia. Ummu Sulaim hantar anak dia supaya berkhidmat dengan Nabi, satu tindakan yang hebat. Mungkin orang nampak tolong khidmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahu Nabi berapa lama nak hidup. Tapi akhirnya lihat Anas bin Malik. Sampai hari ini kita menyebut nama Anas. Dia meriwayatkan kepada kita perihal yang kita tidak tahu mengenai kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dia lihat ketika dia berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penuntut ilmu demikian. Kadang-kadang kita hantar seorang menuntut ilmu, masa menuntut ilmu susah dah. Makan tak cukup, susah. Tapi kemudian dia akan menikmati keuntungan. Sebab itu kalau kita fikirkan balik hari-hari yang telah kita tinggalkan pada waktu kita mempunyai peluang untuk menuntut ilmu, adalah merupakan hari-hari yang merugikan. Kadang-kadang kita tidak hadir pada satu majlis ilmu yang akhirnya rugi untuk kita dalam kerugian yang besar yang diperoleh oleh orang lain. Anas bin Malik merupakan contoh yang besar dalam hal ini, dan kita mendapat banyak manfaat daripada hadis-hadisnya.